Ayasa sih gue. Sana sini mau. Itu dia mau, ini dia mau. Hello guys, it's been one day Mika tak boleh nak beraktiviti sangat lah. Sebab since sekarang pun Mika tak, it's not quite macam Mika sihat fully, totally recover tak. But I'm trying my best untuk untuk apa orang kata pun beraktivitas gitu, yeah. So actually sekarang Mika on the third day. So it's been dah 3 hari. The first day Mika quite okay, and then second day dia Mika memang totally dah sakit lah, sakit. So this is the third day. Mika rasa dah 4 hari lah. Apalah, tak apalah, nanti Mika confirm balik lah. And then now currently Mika dekat station, macam station kereta api, I think so. Ni dikasih ada tiket lagi. Ha. Train, kereta api betul lah. So lepas ni Mika akan naik kereta api. Let's see how Mika, let's see apa yang Mika nak tunjuk kat korang ni. Is quite macam interesting juga. Dia ibaratnya macam kalau dekat Malaysia, Kita liburan di Genting Highlands ataupun Cameron. Sudah kan Mika sakit pun tak habis lagi. Lepas kita sejuk-sejuk pula kat tempat Taiwan ni kan. It's okay, fine. It's quite challenging. Buang masa jugalah kalau sis Mika pun kalau nak duduk rehat kat rumah tu kan. Tak best lah kan. Kita kena cabar diri kita lah. Sakit-sakit kita pergi menyakitkan diri lagi lah kita. So tapi tak apa, nanti Mika akan tunjuk kat korang perjalanan Mika sikit tak banyak pergi ke tempat yang Mika tunjuk korang ni. Okay, see you guys then. Okay korang, so macam ni lah pemandangan train dekat Taiwan. Nyo. Okay lah. It's tak banyak beza pun kan. Right? Nah. Tapi nampak kemas lah. Bagi Mika memang nampak kemas. Not saying that Malaysia tak kemas, no. Tapi nampak it's the same. Maksudnya cantik dia punya cara, kata apa, teratur dia kan. Just nice. Look aesthetic pun ada. See? Nanti Mika tunjuk korang pula macam mana dekat dalam bahagian dalam dia kan. Wow, menarik lah. Sorry tau korang, suara Mika ni kuat macam dah hilang sikit. Sebab alah, korang pun tahulah kan Mika tengah sakit kan. Maafkan saya ya. Masuk flight. Menarik ya. Duduk kat seat sendiri lah. Ni ada nombor seat. Seat sendiri. Hanya boleh tanya. Bila duduk mana-mana dia tahu. Ni lagi. Ingat ni. Tak ada tempat lain ke? Tak ada. Gurau je lah. Kalau orang tahu, nampak ni. Kalau orang tahu, nampak ni. Kalau orang tahu, nampak ni.
Mika just baru je dapat tahu yang dalam train ni pun ada wifi. Oh my god. Dan dia ada provide wifi tau dalam train ni. Apa lagi orang boleh main ML dalam train? Jom kita party, jom party. Alhamdulillah dah sampai. Ha. Kita dah ada KCC, ada WestNZ. Mana Mika nak kau? Mika macam mabuk sikit lah. Sebab ubat tu Mika balikkan banyak sangat ubat tadi. Ha. Inilah keadaan dia orang. Yes, that's right. So Mika punya team pun dah bergerak. So Mika just follow je, see how how is it betul-betul pemandang dekat sini pun Mika dah rasa sejuk dah. Mika not sure lagi macam mana dekat bahagian luar pula. Nanti Mika tanya group tour Mika, okay? Mika tak tahu whether it's a normal thing, tapi bayangkan dekat station train pun ada group dancer guys. Hype betul orang rasa ni. So kita moving on. Sekejap. Every is lorong akan ada dancer by dancer, group dancer yang asing-asing. It's nice, right? It's lit, man. It's good. Lit. Amazing. I don't know what else to say. Jadi kita gerak je. Kasi sejuk korang cari. Apa korang bayangkan, dekat dalam stesen kereta api pun kat bawah. Dia macam mall lah. Ada jual apa ni, anime-anime punya barang tu, yang figura-figura tu kan, yang toys-toys tu pun ada. Nice. Oh, tengok ni. Itu kedai kan? Kedai kan? Ini kedai. Kedai macam kedai. Apa yang jewelries tu? Yang jual macam miniso lebih kurang macam tu lah. Tak nak cakap lah kan? Tengok ni. Kedai baju. Macam mall kan? Serius lah. Ini baru. Korang ibarat sini lah. Ada station, ada KTM. KTM sampai di station. Pop! Macam ni lah jadi ni. Arcade pun ada pun. Serius lah. Ya. Dunia. Enjoy yourself. Kamsahamnida Uru gue. De kasamnida. Okay korang, so now Mika masih lagi on travel in Taiwan. So Mika jalan-jalan. I'm a pedestrian now, berjalan kaki di Taiwan. It's quite nice lah korang. Jujur lah, honestly. Memang traveling is a good thing to do. Korang boleh travel around the world and then you guys see another culture. Macam mana how culture diorang dekat luar negara. Macam-macam culture korang akan jumpa, right? Iya, kalau kita ke Taiwan, beda lagi sama kita pergi di Switzerland kan? Nah, gitu.
So korang tengok lah, jarang sekali Mika jadi pedestrian tau korang. Jarang sekali Mika jadi pejalan kaki. Tapi Mika dekat Taiwan, Mika jadi pejalan kaki. Ni tak ni? Ni postman. Kalau kita dekat Malaysia ada JNT. Kalau diorang masih lagi delivery by postman. Menarik lah. Memang menarik lah cerita dia. Yang Mika pelik sekarang ni, kenapa Mika duk tengok macam semua kena kamera ni kan? Ni Sony. Dekat sana Fuji film Sony. Wow, wow. Mika dekat tempat kamera-kamera. Sony, segala Sony, Canon semua ada lah kat sini. Kita kena saya ya. Oh, sana sini. Tengok-tengok. Saya tak. Ah, time ni nak rakam ni. Ha, cuak-cuak-cuak. Ya, I memang kena. Ada tadi dia lah. Okay. Ha? Nak bunga? Minta dekat boyfriend you. Oh my god, asal minta kat I. Ada ke kawan-kawan pagi bunga? Ada? Ayah, saya tanya ni. Baru ke? Saya ada Foodpanda juga lah. Ayo, Shishima. Ayo, muka Shippo. Shishima. Tolong ni. Kita orang sampai kena makan tahu korang tu. Tahu kita orang dah habis. Tu bagi rate. Rate. Rate for this. Entah lah. Dia macam mungkin kena biasakan dulu makan benda ni. Sebab jarang sekali kat Malaysia ada macam ni kan. Bukan macam tahu apa benda ni. It's whether a tahu or what. I'm not sure. Okay, apa yang ini? Moving forward to dumpling.
Bro. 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 China, Chinese. Okey. Ini sedap. Enak kali. Dia tak ada sebab kita makan kat makcik. Oh, aduh. Ah, cakap ibu mana ni kak? Dia sakit. Pula. Dia cakap ibu kalau usia. Pula. Dia kena bunda. Ibu istek ni kaya kan? Mana dia? Tak kan? Sembang kan? Jahat macam tu. Makcik endut. Tapi tak kena kita pun kan? Okay, nak kena? Ha? Dia betul lah tak kena. Ni masih sangat. Dumpling dia memang sedap korang. Serius. Bak kata ayah ni Mika nak masuk kamera. Who cares. Memang Mika nak masuk kamera. Kan ayah kan. Sia-sia. Tak tahu ke tak ada dengar. Tak tahu. Sambal dia masih kan. Dah silap tu kan. Dengan cicah dan sambal ni. Tapi sambal dia is quite macam terlampau salty sangat. Masih baik salty. Dia makan lagi. Kita pindah balik dengan lama. Mana dia makan? Aku dah pedang sikit. Enak. Next round ni Mika makan yang macam mana Konoha makan tu. Apa dia? Yang Naruto suka makan tu. Ramen noodle soup. Yeah. Ni orang panggil apa ni? Ni pula Sakura. Arigato gozaimasu. Itu apa Japan eh? Oh yeah. Oh salah dengar dia dah semua marah. Semua marah. Okey, dalam Taiwan apa? Okay, say. Please eat. So what, tak panas ke ya? ASMR. Tak, saya nak makan kak. Thank you very much. Tak. Dia kena paksa kat you makan pandai-pandai. Tak pupak tiba-tiba sampai dekat kedai nenas. Tak adalah nenas tak ada tu memang besar nenas dia kan. Pineapple kat belakang tu. Actually Mika sekarang ni Mika singgah and then the rest with the team singgah dekat kedai. More tu lah macam kedai dessert lah Mika boleh cakap. Sebab ada biskut. Dia bukan it's all about nenas. No.
dia ada macam-macam lagi dessert ada nampak ni. Ha. Dessert apa? Mika tak tahu. Ha, ni mochi-mochi. Ha, mochi Mika kenal. Rasa ada macam-macam lagi dessert dekat sini. It's quite nice. Cantik. Kedai ni memang fully totally cantik. Why not ni? Tengok ada. Ni Mika rasa tangga tau. Kalau korang nak tahu. Tangga nak naik ke atas. Ay, sorry. Ni naik. Jangan tunjuk. Mika tunjuk orang. Tujuh orang eh. Terima kasih kak. Sorry kepala lu. Oh, betul lah. Tapi dia close for a while. I don't know why. Ada skeleton. Haa. Tarik kan? Tapi biasa dia tutup. Tengok macam penakal ni Mika. Mika sampai usah ikut sini. Ini di mana ni? Mungkin ada wayang tu kat atas. I don't know. Ah, itulah ceritanya. Oh my god guys, Mika tak tahu lah ada challenge kat sini. Dia tak faham lagi. Mika tanya dekat-dekat eh. Challenge dia, kita kena buat sendiri and then makan sendirilah kan. Oh my god, best kan. Naik. Oh, challenging. Eh, kita nak buka air. Nak tangan? Oh, sejuknya air dia. Ah, sejuknya air dia. Nước không mới là ăn. Không phải, lúc đầu vô, chưa biết cái tưởng là được rồi. Sau đó ăn trước thì làm. Bây giờ thì biết là cho mình là mấy giờ. Thơm ghê, mùi lớn thơm. Vẫn thơm mà, mùi dứa nữa, mùi dứa lúc nào nó cũng thơm. Mùi dứa nó thơm, kiểu thơm sạch. Cảm ơn. Bữa nay là phát hiện tài năng rồi, chuyển là bữa nay làm cái gì công ty mà có hoa tròn đó. Tài năng ấy. Ai khi nó bận thì gọi orang yang nak mati. Ya, ada orang sesat. Dia kata je lah bahasa bersama. Apa dia? Oh. Ini challenging guys. Kena buat sendiri ni best ni. Serius sangat. Oh best buat sendiri. Oh ni nenas. Ah. Terus kita boleh buat kuih samprit. Oh tak ada lah. Siapa lah yang tak nenas lah? Ah, tak nenas. What is number? This number. Okay. You can take the other one, the better one. I don't say anything. Macam mana kak? Macam mana kak? Macam mana kak? Same length. Okay korang, sementara tunggu Mika punya hasil tu dah siap. Mika nak try ada taster rupanya. Korang makan dah agak dah, mesti ada taster. Sedap tak? Sedap tak? Dia kurang manis. Kurang manis? Tak manis. Kita test. Ini pineapple cake. Ini pineapple cake? Ini pineapple cake.
So, yang Mika ambil ni is a pineapple cake. Oh, sorry, this page. Okay. This is a waiter's cake that you want on the second floor. That's pineapple cake. Masih panas je. This one is a moon bean cake. Which one is number two? This one. Ambil. Ini. Keju pula. Ini number two. Ini pineapple. Ah, you good. Yang kita buat ni pineapple. Panas ke? Okay, the third one is a chestnut cake. Tak, belakang dah aku sampai ke sana. Menarik lah. Dia buat dia menarik orang. Sebab dia pelbagai lah. Dia ada chestnut cake lah, ada mixan cake, ada moon bean, ada pineapple cake. Pineapple tu macam kuih tart. Kuih tart ni nak kat Malaysia. Biji. Sebiji. Ni cake apa? Milk sun cake. So ni milk sun cake. Okay, ni lain lagi. Kali pineapple cake. Ni indigenous pineapple cake. Tak tahu apa beza dia, kat rasa lah. Tergigit lah, aduh sakit lah. Luka ni. Gigit lagi. Hai korang, again dengan Mika. Tak ada lain dan tak bukan. Actually, okay, Mika nak tunjukkan korang. Sekarang ni Mika lagi dekat, kalau korang tahu, ni adalah prison, Japanese prison. Ha, apa yang tinggal? Only dia punya dinding je yang tinggal. Wall dia sahaja. Jadi kalau korang nak tahu juga, diorang ada macam terapkan, macam ada Japanese punya cara mandi, shower. Japanese shower dekat dalam tu. It's quite nice, right? Macam ni. Ni dinding dia masih ada lagi. So, kalau kata tu, dia pun penjara tu masih ada lagi lah. Dinding dia. Tapi dekat dalam ni, dia mungkin dah roboh ke macam mana. Mika pun tak tahu apa yang diorang buat lagi dekat tempat ni. Macam tu lah lebih kurang. Ya, tak apa-apa. Mika pasang kat orang lah. Okay, dia kata kat sini ni kan basically wall of the prison. So dia ada cakap macam ni. Okay, dekat sini dia kata jangan sentuh. Okay, sebab restricted for 2500 years. And then only people with a good eyes can read this letter from 2500 years ago. Okay, then tersambung. Dia cakap kat sini, okay, there's a 500 people yang ada dekat dalam penjara ni yang bernama Hussein, Hassan, Aliyah Balkis. Eh, you, nama you ada kat sini? Eh, you ke? Eh, serius lah? Ada orang mati tu? Serius lah? Ni Taipei prison. Eh, janganlah, I tengah rakam video Taipei prison for 100 years. Okay dah. Nanti Mika sambung kan, baca macam mana. Eh, cantik ke? Cita tengok bunga ni, cantik kan? Oh. Wow. Korang, again and again. Bayangkan korang, first day datang ke Taiwan, minum kopi. Hari ni the best coffee tapi nombor 5 pula. Ni dia.
Saturn Landing Turkish Coffee. Memang challenging betul lah. Pergi Taiwan ni memang kopi. Kan rasa semua tempat berkopi je lah kan. Mika daripada tak suka kopi, terpaksa minum kopi tau tak korang. Mika pula kalau jenis minum kopi, dah nanti jadi lemah lah, migraine lah. Tu Mika, kau tak tahulah kan. Dah kalau kena semua tempat kita dijumpakan dengan kopi, takkan tak minum, takkan tak minum kot kan. Kita minum ni, kita try ambil the lowest pun kifin lah.